Kau katuk kepala otak kau ni! Ah! Mari, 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 mari! Hello! Hey, welcome, welcome. Okay, first, selamat datang ke channel Uhami. Kali ini seperti kita rekam main game Little Nightmare 2 Episode 2. So, kali ini first, video kali ini korang akan tengok kerja hari ini Uhami akan main dekat sekolah ke sekolah. And first, tiba-tiba jangan lupa korang siapa yang tengok betul smash. Alright, video pesan korang-korangnya 3 bagi 3 bagi macam-macam. Uhami akan pause lagi video Little Nightmare 2 Episode 3 and in the next video. And yang siapa baru sini, jangan lupa tekan korang subscribe dan subscribe. Subscribe dan hidupkan lonceng sebelum batas. Subscribe dan tiba-tiba Uhami yang sudah halal. And first, tak buat masa, enjoy the video and play the video right freaking now. Oh, classic Little Nightmare Fabulous Army. So, apa yang kita dengan kota ni? Kita tarik kota dia dan kita buka pintu ni, tombol pintu. Alright, let's go. Nenek, nenek, si lehe panjang, jangan, jangan jadi maksa anak. Alright, you know what? YOLO. I'm not scared. Hop. Alah macam dekat sekolah. Tapi sekolah, sekolah buruk. Okay, so ada jalan atas. Ah, okay, kunci. Okay, fine. Kena cek kunci, I guess. Mana cek kunci, ya? Mestilah cek kat atas. Stupid. Okay, so kita pergi ke... Tak tahu lagi mana ni. Oh, apa ni? Pasang? Try je. Jadi pula. Eh, ada bocah. Waduh. Hello. You good? You good? Oh, dah mati. Oh, chest. Oh, so kita ada sekarang ni, kita perlukan cari kepala. Kepala otak dia. Oh, tu ada king. Okey, persoalannya macam mana kita naik atas ni, ya? Okey, kita perlukan kotak lah. Okay, kotak, kita perlukan kotak, eh, kotak. Kotak bukan kepala otak. Okey. Okey, mata. Alright. This is easy. Kita ambil queen ni. Queen ni kita pergi ke okay, logik. Kita janganlah angkat besar tu, kita angkat kepala dia je. So, queen ni kita letak dekat maybe sini, maybe. Sebab dia boleh makan hitam ni. King, check. Checkmate. Eh, tak tahulah benda ni. Dan kemungkinan kita perlukan ini. Yeah, kita perlukan ni. Okay. Oh, so kita buat, kita block lah. Kita guna king, queen dengan castle untuk makan king tu. Okay, macam ini. Oh, ada apa ni? Asal macam lubang. Oh, tak ada apa. Okay, naik. Dan kita lompat. Untuk apa? Yalah, patutnya lompat ke sana. Waduh, terbalik sih. Waduh. Begini. Gitu dong. Waduh, jap. Campak lu. Amir rasa kan? Tak tahu kenapa. Mungkin kita check dia kat sini. Check dia. Memang! Kalau korang nak tahu apa jadi, dekat kamera ni ada lampu. Sekejap, tahu korang nampak tak? Ha tu, nampak tu? Ada lampu. Tadi lampu tu, apa tu? Tadi dia warna, dia tak berlampu, sekarang berlampu. Bermaksud, I make something progress. Dan, ini tadi Ami speechy sangat. Sebab Ami rasa kita boleh tarik benda ni. See? Big brand. Alright, so ini adalah
pattern untuk kita susun tu. Okay, so nampaknya betul tekaan Nami, King bersama King. Dan sekarang kita perlu letak Kiasan juga Queen dekat belah kiri tu. Alright. Oh, senang je lah. Alay. Mari kau. Tu benda lah. Tak lah. Biar lu lah. Tak tahu buat apa. Amin tak tahu lah. Okay, kita pergi belah kiri pula eh. Kiri mungkin yang tinggal lagi tu dekat belah kiri ni. Maybe kita tahu lah. Kita check dulu. Kita explore. Okay. Ladies and gentlemen. Okay. Tak boleh buka lagi. Nombor apa ni? Oh! Kunci bawah kot. Mustahil lah. Tak ada kunci. Eh, apa yang besar apa? Okay, lampu ni special. Aku tak tahu. Macam lampu ada something lah. Sekejap. Oh my god! Oh my god! I'm so good. I'm so good, Fabulous Army. Woo! Let's go. We did it. High five. Okay, so kita dapat kunci. Kunci untuk pergi kat bilik bawah tu. So, kenapa nampak rusa kencing? Eh, rusa ke apa ni? Anjing? Tak lah, rusa kot. Tak tahu. Yay, yay! We did it, we did it, we did it. Oh, yay. Oh. Apa? B, punya apa tu B? Hello? Oh. Oh, ada something dekat ada van dekat atas ni. Ih, punya apa tu? Woi. Dengar. Macam ada orang tengah mandi. Mandi tapi sambil memasak. Ha? Huh? Entahlah. Ah, dah mesti balik-balik dapur. Balik-balik dapur. Punya banyak tempat, dapur juga aku nak pilih. Tak faham lah. Hai, so kita kena pelan-pelan. Senyap. Kau ketuk kepala otak kau ni! Ah! Mari! Kau sini! Okay, two down. Three down. Hey, turun! Kau sini! Lagi! Mari! Ha! Ni gangster ni, gangster kampung tau. Gangster. Orang tu. What? Apa ni bagaimana? Oh my god. Amin nampak kepala jatuh je Amin terus pakai. Kita menyamar menjadi budak-budak tadika ni ke? Bocah. Alright, let's go. Nama saya Jerry. Okay. Hai semua. Jangan nak okay. Be nice with me, okay? Alright, so okay. Hey. Topan lalu. Jangan macam-macam benda-benda bergerak pula. Hai semua. Hai. Big girl. Okay. Alright. Ada lagi. Ada lagi. Hey. Dia buat apa tu? Hey. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anak. Salah. Okay, sorry. Okay. Hey, relax. Okay, everybody relax. Okay, all right. Oh.
Sebab tu orang cakap, jangan, janganlah biar bocah-bocah tu bebas buat apa saja. Jadilah macam tu. Suka hati bapak dia, dia buat sekolah macam dia sekolah dia sendiri. Macam dia bayar semua tu. Anyways, kita survive. Woo! Okay. So, what's next? Okay, ambil tu dah. So, kita perlukan button tu. And then, kita baling botol ni lah menggunakannya, okay? Watch this. Maybe bukan. Maybe kita ni atas ni kot. Tak tahulah dapat tu. Tak jadi pula. Mungkin kita perlukan barang lain kot. Barang lain. Maybe. Oh, tak. Oh, okay. Maybe kita perlukan... oh, ada jalan sini. Tak perasan. Okay, ada kayu. Okay. So far, so good. Then kita lompat. Alright, cool. Alright, keep going up. Oh, kita pergi tadi tu, jom. 3, 2, 1. Okay. Alright, cool. Alright, let's go. Woohoo! Hey, let's go. Okay, so ada otak. Otak siapa tak tahulah kita. Ada apa tu? Kita perlukan ni. Oh, kita campak guna otak ni. Ni. Punya banyak. Maybe inilah otak-otak budak tadi kan. Budak tadi otak. Kepala otak dia. Macam otak lagi besar pada kepala dia. Whatever lah. Okay, so kita kena pergi ke situ, baby, cepat. Okay. Lepas tu kita pergi ke kanan pula. Okay, ke kanan pula, baby. Tak tahu. Okay, jom. Let's go. Let's keep going. Cepat. Nice. Ya Allah, ni apa benda pula? Dia buat apa ni? Alah, buat teknologi. Teknologi. Dia buat apa ni? Belajar. Oh, cikgu sains ke? Lah, ingat cikgu. Dulu cita-cita nak jadi cikgu sains. Tapi sekarang jadi cikgu gila . Dia punya gila sampai leher panjang. Okay, so maksudnya setiap kali dia letak barang kat belakang tu, kita kena gerak. Oh my god. Ya Allah, sikit je lagi nak gantung. Ya Allah, sikit lagi. Aku tak tahu nak gimana, tapi kita. Dia punya jeling tu sini. Seram tu. Oh my god. Oh no. Cepat. Okay, nice. Oh. Alright, we're good. Alright, we're good. So far, good. Okay. Sekarang mana Gary? I need Gary, man. Gary. Aduh, fight lagi. Alright. Shhh. Hello. You got tomato. You
debated. Bingung lah, sini, sini, ha. Okay, faham dah, faham dah, faham dah. So kita kena, kita kena juk dia, okay? Come on, come on, what you got? Two downs, you are next. Come on. Hey, tak kena dah. Lagi siapa lagi? Aku panas ni, aku panas. Lagi siapa nak sama aku? Siapa nak dengan aku? Geram ni. Kau mati kesedan. Cik John, kau belak belakang. Kau main depan belakang eh? Mampus kau juga. Lagi. Kau tak sabar ni. Bagi tu mana Giri? Kau nyuruh apa setan? Oh, kau belakang eh? Kau belakang eh? Kau belak setan? Alah! Lagi. Oh. Jangan mah. No! Hey, Gary. Okay. Hey. No. What a suck. Kau sini, kau tunjuk muntah apa setan? Ha? Kau tunjuk muntah apa? Ha? Kau pun sama setan? Gary. Hey. Don't cry. I got you. Wait, no. Gary. Cendini. Okay. Yes, I'm a big brain. Come on. Oh, you okay? Hey. Gary. No. Hey. No, please. Awal lagi. Okay. Oh, Gary, don't die, Gary. I'm so sorry. Abang minta maaf. Abang tadi cari Gary tu tak? Lama tak abang jumpa nenek leher panjang. Banyak abang jumpa dia. Hey, you okay? You okay, Gary? Ni yeah, okay. Abang macam mana? Abang okay je. Alright, let's go. Let's get it higher. Gary, I think we make a mistake. Sedih ni. Help me, Gary. Oh, okay, bos. Gary dengan Jerry dah. Bersatu balik, bos. Bersatu family lah. Bukan bersatu teguh. Okay. Let's go. Yeay, kita ada Gary balik. Okay. Ada piano. Alright. So, piano ni macam nampak pelik. Gary? Hey, you okay? Hey, yo, Gary? Kut. Dia main-main pula situ. Gary? Help me. Yep. Ni apa benda pula ni, Fabius? Tak nampak ni lah. Ada pedal. Ya Allah. Gelap sangat. Okay. Okay. Gary? Oh. Tak. Gary ni apa hal lah Gary ni? Oi, Gary. Takkan dia debak pula. Oi. See? Kita nak buat nanti sebenarnya. And there you go. We did it. So, dia tadi masa Ami terlompat di masa kau nampak dia macam boleh ayun. So macam tak, kalau seorang Jerry buat memang tak jadi apa. Hai, sibuk. Sibuk dah tu. Okey. Tolong. Cepat, tolong. Okay, let's go. Alamak. Dia bedah katak tu. Dia bedah. Gua rembang kau. Thank you lah Jerry. Gary. Asal Jerry. Baiklah Gary. You doing so good, man. Sama. Boleh tak? Boleh. Okay. Alright. Senang.
Alright, okay, so dapat kunci dah. Alright, okay, senang, tak susah sangat. Okay, let's go. Okay, let's go, let's go, let's go. Waduh. Okay, shh, diam. Kan dia banyak budak tadi ikat lah, Fabulous. Okay, kita ambil hammer tu, kita ketuk dia. Okay, Gary, sabar Gary, sabar Gary, sabar Gary, sabar Gary, sabar Gary, sabar Gary. Gary. Baik! Kat, baik! Pukul! Ay, sabar. Terbaik Gary. Baru nak nak bunuh, tapi kita bunuh dulu. Hai, so alright. Dah. Alah, tadi cikgu apa? Cikgu sains kan, cikgu apa pula cikgu? Music. Ha? Tak dengar bunyi main piano tu. Alright, here we go again, Fabio, I guess. Oh, ingat dia berhenti piano. Macam lagu piano. Siapa kau pernah tengok Tom and Jerry kan? Habis kau macam tu lah. Masa Tom main piano tu, lepas tu jadi kacau. Ah, weh, pak. Sono sikit, ada hiburan kita. Ha, ada bunyi ada orang main piano. Okay. So, kita nak ni sini. Jom. Alright, senang je ni. Alamak. Oh, sini. Tolong. Oh, ni. Tolong. Betul lah. Ah, main teka je. Nice. Okay, kita tolong jap. Okay, jap. Tak kuat Jerry. Serius lah. Kena ada Gary kat eh. Okay, Gary. Hey, let's go. Okay, jom. Jom kita tengok siapakah yang main piano tu. Okay, jom. Dia ni banyak betul cerita-cerita lah. Kejap jadi cikgu sains, kejap jadi cikgu muzik. Berbakat juga ni, nenek panjang ni. Oh, boleh. Okay. So, di main piano je kita kena stop sebab dia boleh dengar step kita. Maybe. Kenapa benda ni? Ni benda? Ni untuk apa? Tak tahu. Untuk apa ni ha? Aku tak tahulah. Sekejap. Tapi kita try dulu ni. Oh, patut ambil benda ni untuk naik atas balik. Okey, faham. Cepat. Okay, we did it. Kita mesti kena tertinggal. Kita tak tahu lagi mana tu dia dengar ke bunyi. Cepat!
Wih, dia masuk balu weh, serem, serem. Supane. Oh. Dia boleh masuk lagi. Panjang dia apa li, anjing kepanjang dia. Get it! Okay. Get it! Thank you, Kiri! No! Maai panjang gila leher dia weh. Wow. Okay Gary. Eh Gary sejuk. Jom okay. Jom. Kita pegang tangan sama-sama jom. Ah. Alright, we did it, Wiz. High five. Ah. Oh. Alright, what now? Oh, masa kita dah. Oh, masa Ami dah lepas pada sekolah tu lah. Ken. Okay. Wah, ui, style tu. Tuh, semua bangunan dia macam mencondong, macam melengkung ah, melengkung. So, masa tadi sekolah ni, hantu dia adalah monster bocah berkaca, macam cermin. And then ada monster leher panjang tu. Okay, so masa dah tak ada kot leher panjang tu. Kita dah lepas pada dia. Jadi kita sekarang ni menuju ke lokasi baru, okay? Lokasi baru. Oh, macam mana? Okay, jom. Alright. Oh, ada batu ni hilang. Batu ni hilang ke? Oh papan, ada papan. Hilang kat papan ni ya? Boleh tak? Tidak bisik jadi, jadi. Ya. Oh, tanah kat papan ni. Ha? Kalau kita ni panjang, terus lompat mana boleh kan? Ha? Ha? 5 minutes later. Fabulous. Watch this. Yeah, just watch this. And there you go. Mana lah orang tahu boleh tolak. Ya Allah, ingat. Ya Allah, ingat. Amin punya pemikiran. Ingat. Tadi kan dia terbuka kan. So kita panjat atas tu, naik ke atas, pergi kat bumbung yang atap kecil ni. Lepas tu tolakkan dia, macam tolakkan dia. Rupanya kita boleh tolak. Alright, fine. IQ Amir rendah. Puas. Korang lagi pandai. Whatever. Okay. YOLO! Oh, boleh! Oh, okay, nice. Okay. Come on, Gary. Nice. Alright. Okay. We did it. Ooh, haus, dagger. Alright, so far, so good. Okay. Ah, ada rumah, finally. Ooh, sejuk ini. Serius, sejuk. Oh, kejap. Oh, Amin ingat tu baju yang kuning Little Nightmare 1 tu. Okay. Oh my god. Oh my god. Teringat weh. Baju dia pakai tu lah baju Little Nightmare yang pertama. Bring back the memories 2019. Oh, Gary. Hey, why you wear that? Kenapa kau pakai baju tu? Teringat tau. Jerry yang lama, Jerry universe lain. Ini adalah Jerry universe yang baru. Yang Jerry yang lama tu dah tak ada dah. Dah mati. Gary. Oh, so dia lah yang pakai baju kuning tu. Amin ingat orang yang sama macam yang first tu. Tapi ni orang lain kan. Oh. Wah, ui, combo style tu.
Wish. And I like this episode. This episode is amazing. Alright, Gary. Hai, nak panggil Jerry sebab dia pakai baju kuning ke? Tapi tak apa, kita panggil Gary sebab dia pakai baju kuning, eh. Kok kuning. Wah. Oh, style lah. Okay, dah, jom, let's go. Okay, jom Gary. Hai, Gary. What we gonna do here? I think we gonna jump here, I guess. Nope. Maybe. Oh. Okay. Sorry. Alright, jump there. And then kita lompat. Okay. Genius. Oh, I missed try again. Oh. Ini. Okay, Gary, masuk Gary. Yeah, Gary. Let's go. Aduh. Teringat pula dulu masa main tenang meeting yang pertama, kan? Okay. Let's go, Gary. Don't worry, Gary. I got you. Just follow my lead. If you follow me, everything I know, we're fine. Alright, we're fine. Okay, sekarang kita nak pergi ke mana pula, okay? Sekarang ni kita ni apa dia bilang ni? Ini macam office. Tapi tak bagi tu detail. Tak nampak detail. Tapi let's say rumah lah, okay? Rumah. Jom, Gary. Oh, school. Bawa tu. Sekolah lagi lah. Oh, kali tema dia sekolah sampai habis. Tak sangka pula. Alright. So, you know what? Kita dah... Dia jumpa berapa monster. Monster kedua ni, yang pertama, yang shotgun tu. Kedua, wow, apa ni? Layar panjang. Kini yang biasa kita akan jumpa monster yang ketiga, okay? Berdasarkan teori Amir lah. Oh, teori. Okay, jom, Gary. Alright, here we go. New journey. Ush. Ni bukan sekolah dah, ni hospital ni. Hello? Penjara pula. Oh, yo, penjara, hospital, sekolah. Apa benda? Ui. Ada orang. Lalu? Nah, betul sebab. Let's go. Tolak lagi ni. Yeah. Oh, thank you, Gary. Thank you. Almost kita hampir terjatuh, eh. Hai. Wah, dia ni sejak dapat baju baru. Woi. Wah, jadi ninja, eh. Wah. Solo tu. Tak nak pergi sama-sama tu. Belagak dia ni. Hai. Woi. Oh, kali ni Gary leader, eh. Dia leader pula. Tahulah tempat kau. Tak payahlah nak ni belagak sangat. Ui. Memang tempat dia lah. Ui. Wah. Gary. Wah, Gary. Oh, it's amazing. I'm impressed. Oh, dia pakai baju kuning terus jadi power, eh. Oh, ada button. Jom tekan, jom. Okay, I'm tak tahu untuk apa, tapi maybe something tu, I'm tak tahu. Dah agak dah mesti something. Okay, jom kita bawa lah, okay? Kita bawa, eh, Fabulous. Start lah. Ini kalau ada keluar kat pintu ni memang aku sepuk dia. Asyik baik tak ada. Jalan-jalan bawa lampu bersama Gary Jerry. Oh, nak pergi pintu yang seterusnya. Oh. Lift. Cepat. Hampir. Sejuk. Alright, so far kita tak jumpa monster. Ya Allah, gelapnya. Ya Allah. Press E to use flashlight. Alamak. Apa benda pula ni?
Tak, weh, ada mata. Ini tak pernah ni, Fabius. Tak, ni memang sumpah tak pernah macam ni. Sebelum tak pernah macam ni. Ya Allah, main solo pula. Asal nak main solo ni? Aduh. Alamak, ni mesti ada hantu tak suka lampu ni. Ni mesti tak ada, tak suka ni. Gary, dah. Okay, Gary. Oh, okay, sure, sure, sure. Hello? Hello? Anybody home? Tak nampak lah. Hello? Jangan ada jump scare. Selalu ada jump scare sini. Terkejut ni jantung. Hello? Gelap, weh. Gelap, weh. Sumpah gelap. Sumpah gelap. Hello? Okay, Ami dapat rasa ini adalah hospital lah. Ini bukan sekolah. Ni bukan sekolah. Okay, kita buka. Okay, so kita kena pergi sini kot. Tak tahu apa betul ke tak. Hello? Oh, ada pintu, ada pintu. Tak nampak, tak nampak, tak nampak. Safety first, safety first. Aduh, ada kesan-kesan darah ni. Selalunya, this is not good signs. This is very, very bad sign. But hopefully we okay. Oh, okay, dah pula. Okay, nice. Okay, hello. Anybody home? Okay. Ami tengok Swiss ni dia bawah ni je. Ami terus ingat dah. Dah ingat. Terus tahu dah nampak apa dah. Tak tahu apa dia. Kita beli something dari mesin ni dan lepas tu kita baling. Bijak. Nampak tak terus? Nampak tak? Kita ada otak, kena main. Yang tak ada otak, jangan main. Aku yang kena masuk ni. Alright, let's go. Selamat. Oh no. Oh no, not again. Sabar jap. I'm coming! Dad! Sikil again! No! Bismillah, bismillah, bismillah! Siapa yang kacau hidup aku ni? Kenapa lama sangat ni? Ini siapa hantar sampai sini? Aku berserah namamu. Bismillah, bismillah, bismillah. Sikit lagi. Oh, dia ganas. Dia mengganas. Lagi tu. You're very close. Benda ni biar aku tulis sekali lagi. Tadi first kita jumpa. Ni kali kedua. Apakah maksud ini? Dan apa yang ada dekat di sebalik pintu The Fabulous, pintu yang bermata satu? That's we want to know. Hey, Gary, are you okay, Gary? Tak ada apa-apa. Abang okay, bang? Abang okay je. Abang, kenapa semua tak ada kepala ni? Ya Allah, seramnya. Amira si Fabulous, cukuplah sampai di sini saja Fabulous. Empat yang kedua. Okay, kita outro. Are you done watching? Very good. Okay Fabulous, thank you so much for watching sampai tengok dia mula sampai habis. You guys is amazing. Anyway, macam biasa, jangan lupa korang smash like di pasukan korangnya. 3x3 dia boleh hamilkan post game Little Nami 2 episode 3 in the next video. And dan juga jangan lupa korang yang tengah tengok ni, subscribe dan hidupkan loceng sebab batas 100. And yeah, see you in the next video. Bye bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.